KPM. Hai mole mole assalamualaikum salam sejahtera anda bersama saya Irfan Syami untuk Dirig TV KPM bagi slot success SPM 2022 pecutan. Hari ini kita kongsikan kepada anda berkaitan dengan mata pelajaran produksi multimedia dan pastinya kita bawakan juga seorang guru yang cukup banyak pengalamannya. Kita saksikan dulu profil guru kita. Baiklah semua, untuk hari ini kita akan bersama dengan seorang juru bahasa isyarat Ifa perkenalkan dulu Cikgu Nurul Adina Rashid dari SK Pendidikan Khas Seremban Negeri Sembilan Cikgu apa khabar? Sihat? Alhamdulillah. Terima kasih kerana bersama kami hari ini untuk slot sukses SPM 2022 Pecutan. Dan pastinya, siapakah gerangan guru kita hari ini? Kita persilakan Cikgu Muhammad Hambali Ismail dari SMK Datuk On Kuala Lumpur. Assalamualaikum Cikgu Hambali. Waalaikumsalam. Sihat Cikgu? Sihat. sihat. Alhamdulillah. Nampaknya segak bergaya. Nak berkongsi kepada anda semua berkaitan dengan mata pelajaran produksi multimedia tingkatan 5 Cikgu. Jadi sebagai mukadimahnya kan, kita nak tahu juga bagaimana format untuk ...untuk kertas ini kepada calon-calon SPM yang akan mengambil kertas itu. Okey, Cikgu, apa kata jom kita mulakan. Okey, terima kasih, Irfan. Sama-sama. Kita mulakan. Okey, kita... Assalamualaikum dan selamat sejahtera, murid-murid. Apa khabar semua? Hari ini, Cikgu akan berkongsi sedikit... Uh, ...kongsian berkaitan dengan saset SPM uh, 2022... Uh, berkaitan dengan uh, kertas produksi multimedia kertas 1 iaitu kop 7403/1 okey tarikh perlesenan dia 2 Mac 2023 okey masa uh, 2 jam daripada 2:30 petang hingga 4:30 petang okey murid-murid mesti ingat tau tarikh ni jangan lupa pula mm dah dekat ni cikgu kan ya yeah, tak lama dah so objektif kita pada hari ni adalah mengetahui format kontrak komponen soalan dan bentuk soalan yang digunakan dalam kertas soalan okey yang kedua kita akan tengok menulis jawapan dan langkah kerja dengan betul berdasarkan arahan dan rajah yang diberikan okey so format pentaksiran kssm kurasi multimedia mempunyai dua kertas uh -huh. iaitu kertas satu dan kertas dua... Kertas satu ni adalah kertas peperiksaan CJ Pelajaran Malaysia. Okey. Uh, kertas dua berkaitan dengan uh, modul pentasiran kerja khusus yang melibatkan sebelah modul iaitu tingkatan 4, 6 modul, tingkatan 5, 5 modul. Okey, seterusnya. Okey, kita tengok format soalan. Format soalan ada bahagian A dan bahagian B. Bagian A, kita ada objektif pelbagai bentuk. Kemudian kita ada 15 soalan. Maka 1 hingga 5 maka. Jumlah maka adalah 60. Bagian B. Okey, soalan dia subjektif. Okey, ada 4 soalan. Satu soalan 10 maka. Dalam 10 maka ni ada pecahan dia lagi. Okey, nanti untuk bahagian B kita akan tengok uh, markah pecahan dia. Kemudian jumlah markah adalah 40. Ke sekali, jumlah semua sekali markah adalah 100, 100 markah. 100 markah. Mana Ifan ni? Okey. Baik cikgu, seterusnya kita akan melihat kepada konstruk pula cikgu ha, ya. Ha, kita lihat dulu untuk bahagian A, silakan. Okey, so bahagian A kita ada uh, 7 tujuh Okey, yang pertama iaitu terminologi yang bermaksud Uh, definasi definisi ataupun istilah pengertian yang kedua uh, fata lebih kepada maklumat tentang fungsi jenis dan tujuan yang ketiga konvensional ataupun kelaziman di mana dia berkaitan dengan simbol ataupun tanda yang mana yang kita biasa guna benda ni perlu digunakan untuk menghasilkan suatu objek contoh dia yang keempat urutan susunan langkah kerja untuk menghasilkan Uh, elemen multimedia. Yang kelima berkaitan dengan kategori ataupun pengelasan yang mana kita akan mengkategorikan atau mengelas topik-topik uh, berdasarkan jenis kategori yang kita akan bagi dalam soalan tersebut. Yang keenam berkaitan dengan kriteria ciri-ciri. Ciri-ciri yang ada dalam elemen multimedia ataupun seperti audio, video, grafik. Yang ketujuh kaedah ataupun metodologi yang digunakan dalam menghasilkan projek produk multimedia. Okey. Sebenarnya bahagian B, konstrukt bahagian B kita ada empat iaitu aplikasi, kita ada kefahaman, kita ada mencipta dan analisis. Kefahaman, kebolehan kognitif yang melibatkan penggunaan pengetahuan tanpa situasi baru. Manakala aplikasi, mengaplikasi pengetahuan dengan situasi baru cara lama ataupun situasi lama cara baru. Okey, kita tengok contoh soalan dia macam mana nanti. Okey, yang ketiga mencipta cikgu ya. Ha. Analisi. Analisis, dulu. Okay. Yeah. Mengasingkan maklumat kepada komponen-komponen untuk memahami dan membuat perhubungan antara komponen. Okay. Tajuk-tajuk yang kita akan tanya dalam soalan itu. Okay. Mencipta, eh, menggabungkan idea komponen dengan menggunakan pemikiran yang kreatif untuk menghasilkan idea ataupun suatu yang baru. Okey, seterusnya. Kita tengok komponen soalan. Komponen soalan terdiri, yang pertama, stimulus dan rasangan. Okey, maklumat khusus dalam bentuk rajah, jadual atau penyataan. Okey, contoh yang pertama, contoh penyataan. Okey, ayat penyataan yang mengimbah kembali tajuk, aktiviti dan perisian yang telah dipelajari. Contoh dia, ayat dia, fungsi-fungsi fitur berikut digunakan dalam menyunting klik video menggunakan Adobe Premiere. Okey, seterusnya. Raja. Raja membantu mengingat kembali maklumat atau antarmuka persidangan yang telah dipelajari. Memaparkan aktiviti yang pernah dipelajari membantu anda untuk menulis jawapan. Contoh dia, Raja satu menunjukkan paparan tetikat sebelum memulakan rakaman audio perisian Songfor. Itu gambar Raja, eh, Raja antara muka perisian. Yang seterusnya, yang kedua, option. option, pilihan jawapan yang ada untuk memberi respon. Yang ketiga, arahan, bagaimana cara untuk memberikan respon. Seperti contoh yang diberi, okay. Yang keempat, apa yang iaitu tugasan, apa yang perlu dijawab berdasarkan respon mengandungi kata tugas. Okey, contoh tiga tools yang digunakan untuk menghasilkan title tersebut. Kemudian yang kelima, markah. Nilai markah berdasarkan respon yang diberikan. Contoh seperti yang dipaparkan. Okey, kita tengok. Contoh Fitur-fitur berikut digunakan dalam perisian Sony Sound Stimuler, ransangan. Kita panggil. Dan darjah dua dalam tu kita panggil juga uh, dia punya ransangan. Dan ia di, dianggap sebagai option untuk memberi pilihan jawapan yang akan diberi ditulis di bawah tu. Kemudian pilih dan tuliskan itu adalah arahan. Fitur yang digunakan untuk menyunting klik audio pada ruang yang disediakan. Itu tugasan yang perlu dilaksanakan oleh murid. Okey, kemudian ada markah yang dia akan diperolehi apabila jawapan itu betul. Terima kasih cikgu. Itulah penerangan berkaitan dengan format kertas satu bagi mata pelajaran produksi multimedia. Bahagian A ada 60 markah, bahagian B 40 markah. Betul cikgu? Betul ya, Pak. Jadi kita akan berhenti berehat seketika. Terus kekal bersama kami di lain satu televisyen anda untuk Direct TV KPM. Direct TV KPM. Didik TV KPM Kembali menyaksikan slot sukses SPM 2020 pecutan untuk mata pelajaran produksi multimedia. Dan segmen kali ini, Cikgu Hanbali akan kongsikan kepada kita semua berkaitan dengan soalan contoh untuk bahagian A yang merangkumi 60 markah. Banyak tu Cikgu. Jadi yeah. kena fokus betul-betul murid, murid semua. Banyak, kita Ifan. mulakan sekarang ini. Silakan Cikgu. Okay, baik, Ifan. Okay, Murid-murid, kita sambung segmen seterusnya iaitu soalan contoh bahagian A. A. Okey. So dalam uh, bagian bahagian A kita tengok uh, bentuk soalan. Kita fokus kepada bentuk soalan. Soalan yang pertama itu soalan benar dan palsu. Okey. Ya ini benar palsu ni kita panggil konstrak dia terminologi berkaitan dengan definisi. Okey, tajuk elemen multimedia tuliskan benar pada penyataan definisi elemen multimedia yang betul dan palsu yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. So di sini murid dikehendaki tulis perkataan benar dan ha. palsu saja. Okey, jangan tulis benda lain. Okey, betul ke uh, salah ke. So arahan dia tuliskan benar dan palsu. So kalau uh, murid murid tengok boleh bagi jawapan tak murid murid soalan ni. Boleh okay. cuba di rumah sekarang ini ha. untuk soalan yang cikgu berikan paparkan kepada anda. Okey. Kita lihat cikgu jawapan. Kita tengok jawapan dia. Hmm. Ha so memilih respon. maksudnya murid kena pilih benar atau palsu uh, palsu hmm. untuk menulis dalam ruang jawapan tersasu. <laughs> okey. So ruang jawapan dia okey yang pertama benar palsu okey ha tulis macam tu. Cikgu ada soalan cikgu. Ya. Misalnya ada murid yang meletakkan jawapan tanda right dan juga pangkah. Adakah markah hmm. akan diberikan ataupun sebaliknya? Ha itu saya tak pasti. Hmm. Itu bergantung kepada pemeriksa. Ha, Baik. di bahagian pemeriksaan kan. So kita hanya ikut arahan. Ha. Hmm, kalau dia letakkan benar atau palsu kita beri jawapan yang itu, ha, cikgu. itu kan? ha, itu dah ikut arahan ha. dia dapat makan. Okey, terima betul. kasih cikgu seterusnya. Okey. Yang seterusnya soalan betul salah. Tadi benar atau palsu sekarang ni betul atau salah pula. Okey, konstruk dia Fakta eh? Umum So, rajah satu menunjukkan ilustrasi vektor yang dihasilkan menggunakan fitur gabungan dalam makromedia Freehem. Kita tengok gambar rajah tu. Rajah tu adalah rangsangan untuk kita jawab soalan. Tandakan right. Ha, maknanya right bagi fitur gabungan yang betul dan pangkah bagi yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. So, kita hanya guna right dan pangkah Pantah. sahaja. Jangan guna perkataan lain. So, ini dah memudahkan kerja murid-murid untuk jawab soalan menanya. Okey, murid-murid boleh uh, tengok apa jawapan yang uh, boleh bagi dekat sini. Okey, so cikgu tunjuk contoh jawapan dia. So, kat sini, uh, betul, ada pencantuman ataupun dalam bahasa Inggeris dia kita panggil union. Okey, yang kedua penolakan ataupun bahasa Inggeris dia subtract. Okey, yang ketiga salah sebab tak ada persilangan. Okey, so dia guna dua saja fitur gabungan. Okey, kita pergi ke soalan yang ketiga. Silakan cikgu. Okey, soalan betul salah lagi. Konstruk dia berkaitan dengan a kelaziman. Ya. Apa yang digunakan untuk menghasilkan produk tersebut? Okey, tools tu -tool yang digunakan dalam perisian. Tandakan raib bagi tools yang betul bagi uh, bagi tools dengan fungsi yang betul dan pangkah bagi yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Ha, ini tiga markah. Eh? Okay, so kita baca, tengok gambar rajah tu. So dia rangsangan untuk murid ingat kembali apa tools tersebut. Dan dia dah bagi tahu perisian tu makromedia flash. Okay, setiap perisian nama tu dia adalah berbeza-beza. Okay, so tu yang pertama mengubah bentuk objek seperti size, putaran atau skew. Yang kedua melukis bentuk objek dan garisan secara bebas. Yang ketiga, ha, gambar simbol A itu memasukkan teks pada stage. Betul ke mana yang salah fungsi dia? Agak-agaklah mana betul ni Ifan. Untuk soalan ni cikgu ha, eh. Soalan animasi 2D. Okey, yang pertama tu betul. Yang kedua melukis bentuk tu salah. Yang ketiga memasukkan teks pada stage itu betul cikgu. Ah. Ha. Oh, hebat ni. Ifa ni. Ha. Betul. Ah. <laughs> nampak okay. ni Ifa dah kaji soalan ha. ni macam mana cikgu. ah. Okay. Ha. So, sepatutnya murid-murid yeah. boleh menjawab soalan ni. Ini soalan mm -hmm. yang kita panggil kelaziman. Kita yang biasa kita nampak cikgu. Biasa kan? yang kita guna untuk dalam uh, membina elemen mati media. Okay. Betul. Soalan seterusnya. seterusnya. Silakan. Iaitu betul soalan dia. Padanan. Okay. Apa yang perlu murid buat adalah padangkan huruf yang diberi dalam kotak di atas dan masukkan ke dalam ruang jawapan. Okey, ya ini dia punya apa? konstrak adalah ke laziman juga. Okey, teknik ni memang digunakan pakai untuk meletakkan cahaya pada objek 3D. Dia tak ada dah nama lain. So ini mesti guna. Okey. Okey, berikut Uh, adalah teknik pencahayaan dalam animasi 3D. Tajuk dia grafik 3D. Okey, murid tuliskan padanan yang betul bagi teknik pencahayaan, teknik pencahayaan dengan penyataan berikut pada ruang jawapan. Kita baca betul-betul penyataan dia tu. Memancarkan sinar cahaya yang berfokus, memancarkan pencahayaan ke setiap arah dari satu sumber cahaya yang sangat kecil mewakili sumber cahaya yang sangat jauh seperti matahari atau bulan. Okey, so ni contoh jawapan dia. Okey. Kita hanya tulis pilihan jawapan. Ah, ha, pilihan jawapan hmm. yang ada kat atas tu, teknik pencarian tu A ataupun B ataupun C. Yang pertama C, yang kedua A, tiga A B. Kalau murid ada juga murid-murid dekat sekolah kita dah bagi soalan macam ni. Dia nak tulis juga yang sebelah dia tu. Ha A -ha. e tu cahaya omni tu dia nak tulis juga. Ha, tulis lah tak apalah. Kerana rajin sangat, ha, tulislah. <laughs> ha. Dan pasti jawapannya dalam konteks yang sama. Ha, cikgu konteks kan? yang sama. Okay. Soalan padanan seterusnya. Okay. Konstrak dia. Urutan cikgu. ya? Ha, urutan. Hmm. Itu susunan langkah kerja. Okey, so tajuk suntingan audio. Ini semua software yang dah dibelajar semasa tingkat tempat. Okey, rajah 3 menunjukkan audio yang dimasukkan ke khas reverb menggunakan soundforce. Okey. So, berikut adalah penyataan langkah kerja memasukkan ke khas reverb yang tidak mengikut urutan. Okey, dia dah bagi penyataan langkah kerja A, B, C dan E. So, murid kena padangkan dan letakkan dalam ruang jawapan yang disediakan. Okey. Kita lihat cikgu bagaimana untuk kita susun langkah ha. kerja. Ha. Dalam ruang dia. jawapan itu ada langkah 1, ha. langkah 2, langkah 3, langkah 4, langkah 5. Okey, susun langkah kerja yang betul dengan menulis A, B, C dan E. Maknanya, murid kena tulis A, B, C, D dan E dekat langkah-langkah tu. So, padanan dia apa dia? Okey, murid-murid tahu tak jawapan dia ni. Boleh uh, buat... Tulis-tulis uh, sikit dekat rumah, dekat catatan tu apa jawapan dia. Tengok betul tak? Sama tak dengan Sama cikgu? Sama tak jawapan yang cikgu nak berikan sekarang? Ha, Okey. Okay. Apa jawapan yang cikgu? Uh, jawapan dia C, uh -huh. E, D, A dan B. Semua betul cikgu. <laughs> Tahniah. Okay. Okay. Bagus. So, kita panggil cedaklah. Cedap. Hmm. <laughs> Cedap eh? Ya. Yeah. <laughs> okay. Itu soalan bagi uh, konstrukt urutan cikgu. Ya. Yeah. Maksudnya dia kena tahu langkah yang pertama mm -hmm. sehingga yang terakhir. Ya yeah, betul hmm. Ifan. So, soalan uh, urutan langkah ni dia banyak jenis. Ah, ha, ini salah satu daripada dia. Baik yeah. cikgu. Okey kita tengok bentuk soalan seterusnya. Soalan bagaimana pula silakan cikgu. Okey, soalan padanan lagi. Ah, uh -huh. ha, perkakasan komputer tajuk dia ni. Okey, pengelasan. Kita nak mengelaskan mengikut soalan yang diberi. Perkakasan komputer, R, pengimbas, S, pencetak, T, pembesar suara, U, papan kekunci. Okey, tulis dan padankan perkakasan multimedia tersebut dengan perhati input dan output berikut dengan menulis R, S, T dan U pada ruang jawapan. So, dia dah bagi Uh, pengelasan dia tu uh -huh. peranti input dengan peranti output. output. So murid kena tulis yang mana satu peranti input, yang mana satu peranti output. Agak-agak Ifan tahu tak jawapan dia ni? Saya nak kena jawab cikgu. Yeah. Ha tak boleh. Saya cuba eh sebagai murid cikgu hari ni. Okey, kita cuba jawab soalan bersama-sama. Soalan ni minta untuk kita tulis dan padankan perkekasan multimedia uh, dengan uh, meletakkan jawapan A, B, C pada ruang jawapan cikgu. Yeah, ah, Okey. Jadi ada dua pengelasan. Yang pertama adalah peranti input, yang kedua peranti output. Okey, so we find cikgu peranti input ni maksudnya kita meletakkan atau kita masukkan satu data. Yeah. Jadi kita untuk jawapan ni cikgu saya rasa R dan U iaitu pengimbas dan juga papan kekunci. Dan, yeah. dan untuk peranti output pula maksudnya kita akan lihat satu data itu dikeluarkan. Mm -hmm. Jadi kita letakkan jawapan S dan T, pencetak dan juga pembesar kasuare. Okey, ha? bagus puan. Betul, Betul tu. Betul cikgu. Sama tak jawapan dengan murid-murid kat rumah? Sama cikgu, sama. Ha, sama, sama, bagus. Ha. <laughs> so murid masih ingat lagi apa pembelajaran yang dia belajar. Okey, ini topik tiga tempat juga. Okey. Kita tengok soalan seterusnya. Bentuk soalan dia adalah Okey, ini jawapan tadi cikgu ha, ya. Jawapan tadi ya, ha. Sama jawapan dia. Oh, tepat cikgu. Ha. Baguskan saya cikgu. <laughs> Terbaik. bye. Okey, soalan Soalan padanan lagi. Grafik iaitu soalan berkaitan dengan construct kriteria. Kriteria ni adalah ciri-ciri yang ada pada uh, topik tersebut. Tajuk grafik berikut adalah ciri-ciri imej dalam pembangunan grafik digital. Ini kita dah tahu. Dia sebut ciri-ciri ni, construct dia kriteria. kriteria. Okey. So ciri-ciri grafik A, kualiti imej tinggi dan saiz File besar B mudah diubah suai tanpa mengganggu kualiti image C sesuai untuk catat logo, butan, navigasi atau ikon D diperolehi daripada pengimbas, telepon pintar dan kamera Jom kita lihat jawapan okay. cikgu apa, apa dia punya uh, arahan dan tugasan Kelaskan ciri-ciri Maknanya arahan dia kelaskan Ciri-ciri grafik tersebut dengan jenis imej yang betul. Okey dengan menoleh A B C dan D pada ruang yang disediakan. Okey ciri-ciri grafik dia imej raster dengan imej digital. digital. Ha ada dua jenis. Ya ini saya tak tahu cikgu. Ha. Tak belajar lagi cikgu. Ha, tak belajar lagi. Nanti ha. Ifan kena belajar. Boleh. <laughs> Okey. So contoh jawapan murid tengok jawapan betul hmm. tak? Sama tak uh, dengan jawapan murid? Okey B C Okey. Untuk imej digital pula, ha A okay, A, okey. Dan D. Ya, okay, so empat markah cikgu. Ha, murid boleh rujuk balik, eh. Dalam buku teks ataupun modul pembelajaran. Okey. Uh, seterusnya kita tengok betul soalan, um, soalan isi tempat kosong. Okey. Dia punya kaunselat adalah urutan juga. Ha tadi Danan, ini bentuk soalan isi tempat kosong. Isi tempat kosong. Ha, tajuk, sesuatu dengan video. Tak okay. boleh pilih lah cikgu kan? Kena ha? isi tempat kosong. Ah Isi tempat kosong. Okey. Okay. Raja empat menunjukkan file video voice.avi yang telah disisikan ke dalam timeline pada track video satu menggunakan Adobe Premiere. Okey, yang ini murid kena bagi jawapan sendiri. Aha, tak boleh pilih kat mana-mana. Ha, tak ada jawapan pilihan. Yeah. Ha, so, bila tak ada pilihan jawapan, so, kita panggil uh, soalan ni aras tinggi lah sebab perlu mengimbas kembali apa yang dia belajar. Kena tulis. Okey, lengkapkan langkah kerja. menyisip file video ke timeline mengikut urutan yang betul di dalam ruang yang disediakan. Okey, ada langkah satu, ada langkah dua. Okey, langkah tiga diberi. Klik butang open. Langkah empat diberi. Aktifkan file video boys.avi pada projek window. Langkah lima ah kosong. Ah, ini Irfan memang tak boleh jawab sebab dia tak belajar lagi. Ah, belum lagi cikgu. Ah, Tapi okay. untuk murid, murid semua dia dah berikan dua urutan di situ cikgu ah, ah kena beri. ingat lagi yang selebihnya sahaja. Ya. Yeah. So soalan ni uh, kita panggil dia mencabarlah sikit untuk murid sebab Baik. kena bagi jawapan. Kena belajar bersungguh-sungguh cikgu. Ah, kena ulang kaji lagi. Yeah, okay ini contoh jawapan untuk soalan ni. Langkah yang cikgu. pertama cikgu. Langkah yang pertama. Klik menu file import. Okey, uh -huh. yang kedua. File pilih file video. I dan I dari file sumber. Yang kelima. select file video voice.av ke track video satu pada timeline. Okey. Soalan isi tempat kosong lagi bentuk soalan dia. Okey, tajuk manipulasi grafik. Okey. Konstruk. Urutan juga. Ha, Sebab tu saya cakap, bagi tahu Irfan tadi. Urutan ni ada beberapa jenis. Uh -huh. Untuk soalan dia. Okey, rajah 5A adalah imej asal dan rajah 5B menunjukkan imej yang telah disunting menggunakan Adobe Photoshop. Okey, ada dua gambar rajah 5A dan rajah 5B, sebelum dan selepas apa yang berlaku, kita tengok gambar rajah. Mesti rujuk rajah yang diberi untuk kita tulis jawapan. Berikut ialah maklumat berkaitan tus dan pitu yang digunakan. Okey, pilihan jawapan ke atas tu. Oh, yang ni ada cikgu, eh? pilihan ah, yang ni yang ada je? jawapan ha, ni. Boleh pilih. So, murid boleh tulis. Bila ada pilihan jawapan, murid kena tulis betul-betul sama jawapan yang diberi. Sebijik kena ha, sebiji kena ikut. Ah, sebiji kena ikut. Ah, E tu edit tu ada huruf E huruf besar. Jangan tulis huruf kecil, ikut sama. C huruf besar. Ah, ha, ikut. Itu tipsnya cikgu eh. Ha, so saya tak tahu uh, macam mana di peringkat pemeriksaan nanti. Kita takut kelalaian macam tu hmm. boleh mengurangkan markah kita. Betul. Jadi kita okay. elakkan. Kita ambil sahaja apa yang diberikan Aa. di situ dan masukkan ke ruangan jawapan. Dengan nasihat. Kan. Betul, Okay, Okey. So arahan dia, tuliskan jawapan yang betul. <laughs> bagi proses tersebut dengan maklumat diberi pada ruang yang disediakan. Okey. A. Okey. Langkah A, aktifkan layar bunga. KB aktifkan ruang kosong klik rama-rama. C klik menu ruang kosong untuk buat salinan imej D klik menu ruang kosong untuk menambahkan layer E klik menu apa dia ruang kosong F klik menu ruang kosong G susun kedudukan rama-rama seperti dalam rajah 3B so jawapan dah ada kat atas murid hanya perlu tulis saja balik ya, kita ha. pindahkan sahaja Ah ha, pindahkan saja Okey so ni contoh jawapan dia Okey, murid-murid boleh semak eh? dalam modul ataupun buku teks. Okey, itu yang F. Klik menu. Okey. Edit, Edit, transform, flip, flip horizontal. horizontal. Ha, okay. Banyak tu kaedah tu dan semestinya mereka di luar sana perlu melakukan ulang kaji ya, betul, sebelum betul. menjawab soalan peperiksaan SPM nanti. Okey, okay. cikgu. Soalan yang terakhir untuk semakan kali, kali ini? Okay, terakhir. Ya. Bentuk soalan dia, isi tempat kosong uh -huh. juga. Tapi apa construct in cikgu? Okey, yang ini construct dia okey. P7 kaedah ataupun metodologi. apa yang digunakan dalam menghasilkan uh, produk multimedia tu. Construct dia P7. Okey. So tajuk soalan dia pembangunan produk, produk multimedia. Okey. So yang ni pun budak murid-murid uh, kena mengemukakan respon ataupun maksudnya murid-murid kena beri jawapan sendiri. Okey. So, senaraikan tiga soto reka bentuk persembahan produk multimedia. Ada tiga. Kemudian senaraikan dua pengujian yang digunakan dalam fasa pengujian dan penilaian. Okey. Kita tengok jawapan dia. Silakan cikgu. Aa, apa jawapan dia murid-murid kat rumah ni? Jom Ingat kita lihat tak? jawapan. Topik tingkatan 5 eh, pembangunan produk multimedia. Yang pertama linear. linear. Okey. Yang kedua, tak linear, hierarki. Dan ada satu lagi jawapan. Komposit. Ha, hmm. Jadi ada empat kaedah. Empat soto reka bentuk dalam persembahan produk multimedia. Kemudian dua pengujian. Pasal pengujian ni ada dua saja. Alpha dan beta. Baik itulah dia penerangan berkaitan dengan contoh soalan untuk bahagian A e, kertas 1 dan merangkumi 60 markah cikgu. Jadi ya, pastikan betul. anda mendapat 60 markah dalam tangan untuk kita rasa macam oh, senang sikit nak dapat markah yang untuk bahagian yeah. B nanti kan. Jadi kita akan berhenti berehat seketika teruskan bersama kami dalam slot. Sukses SBM 2022, pecutan produksi multimedia. Dide TV, KPM. Didik TV KPM Bersama kami dalam slot sukses SPM 2022 Pecutan untuk produksi multimedia Bersama dengan saya Irfan Syahmi dan Cikgu Hambali Baiklah, murid-murid untuk segmen kali ini Cikgu kongsikan kepada anda berkaitan dengan bahagian B kertas satu Yang merangkumi 40 markah Cikgu Jadi macam mana kita nak skor ni? Ha, okay. Sila kan? Mari kita tengok sama-sama yeah. Okey Soalan contoh bagian B. Ada 40 markah. Uh -huh. Okey, setiap soalan 10 markah. Murid kena jawab. Jangan tinggal jawapan ni. Sebab 10 markah tu banyak markah dia. Kalau murid-murid tinggal, uh rugilah. -huh. Uh, Betul cikgu. Okay. Nak dapat A plus kan? Nak yeah. Kena jawab semua soalan. Nak jawab, dapat A plus, kena jawab bagian B. Okey. So, untuk bahagian B, kita tengok kaedah penulisan lakar kerja. Gunakan ayat arahan mudah seperti yang cikgu senaraikan kat sini. Okey. Klik file import, klik overto lukis. Maksudnya overto lukis. Kena ada tools mesti tahu posisi tools tersebut. Kalau overto lukis bentuk bulat. Ha ayat dia. Klik butang okey, klik dan seret video ke timeline, pada layer text, taikkan text. ayat ha, mudah-mudah. Pilih file audio pada tertikat property. Dui klik polygon tu, sambung. Tetapkan nilai CC kepada tiga. Lukis bentuk segi tiga. Tekan enter. Enter tu tekan. Maksudnya daripada papan ke kunci. Bila ada papan kunci, penggunaan papan kunci, kita hanya perkataan dia tekan. Tekan delete. Ha, kalau di komputer, gunakan mouse, kita guna perkataan klik. Gerakkan image ke, aktifkan layer teks pada frame ke-20. Okey, klik kanan tetiku, pilih copy. Pilih warna biru pada fill color, tandakan kotak uh, uh, dengan tanda right. Okey. Okey, kita tengok soalan eh. Soalan dia panggil soalan respon terhad. Respon terhad ni buat masuk soalan yang ditanya dalam topik tu topik itu sahaja letak luas eh terhad pada topik tersebut okey kita tengok dia punya tajuk dia animasi 2D rajah naik adalah rajah asal rajah Nambi adalah rajah animasi 2D yang dihasilkan menggunakan media Flash ada rajah kat situ murid kena tengok betul-betul rajah yang diberi kerana dalam rajah tersebut ada jawapan untuk ditulis pada bahagian B ni Jawapan yang kita tulis mesti kan berdasarkan pada rajah yang diberi. Okey. Nyatakan animasi yang dihasilkan di atas. Senaraikan dua tool yang digunakan dalam menghasilkan animasi di atas. Terangkan langkah menghasilkan animasi di rajah 6B. So, konsep apa yang dinilai di sini? Itu analisis. Okey. Murid-murid kena analisis gambar rajah kat atas. Tengok apa yang ada kat situ. Apa animasi tersebut? Okey, yang kedua, nama tools. Apa tools yang digunakan untuk menghasilkan animasi tersebut? Itu panggil kefahaman kena dia. Faham dia itu. kena ingat apa yang dia selalu buat masa uh, latihan menghasilkan animasi. Okey, yang ketiga, aplikasi. Dia mengaplikasikan benda baru cara lama. Ah, ha, benda baru saja tapi situasi baru kaedah lama. Okey. So, agak-agak murid ni apa jawapan yang untuk A, B, C, D ni. A, B, C sahaja. telah pula. <laughs> Okey. Ha, Boleh-boleh agak tak? Boleh, cikgu. Okey, mereka dah ha, sediakan okay. jawapan. Kita tengok betul tak? Ya. Yeah. Kita saksikan. Okay. A. Animasi mas. Ha, so, kita ada tiga jenis animasi. Animasi mas. Animasi muffin. Animasi movement. Okey. Dua tus. Okey. That's two dah rectangle 2. Okey, terangkan langkah menghasilkan animasi. Okey, so ini contoh jawapan yang boleh kita tulis uh -huh. eh. Okey. Okay, kita lihat dulu jawapan yang cikgu ah, oh, ini panjang juga cikgu yeah. eh. So, kalau pecahan markah di sini kalau kita tengok, uh -huh. dia ada A tu satu markah, okay. B tu dua markah. So, C tu ada tujuh. Maka, jadi keseluruhannya sepuluh hasilnya. Lah, sepuluh, ya? ha, okey. So bila soalan terangkan langkah menghasilkan tu dia ada tujuh maka. Tujuh maka bermaksud ada tujuh langkah kerja. Ha, kalau kita buat langkah kerja tu kurang daripada tujuh, maknanya tak cukup lah. Tak cukup lah. Makanya, ha, makanya tak cukup. Okay. Kalau kita tulis lebih daripada maka tu tak ada masalah. Mungkin kita pecahkan lagi uh, langkah kerja tu murid-murid okay. boleh, boleh rujuk highlight dan klik seret frame ke 20 pada print, uh, layer objek dan text, klik menu insert keyframe atau klik kanan tertikus, uh, tertikus. pilih keyframe highlight atau klik dan seret frame 1 hingga 20 pada layer objek, klik menu insert create motion twin pada panel property pilih shape, etikan frame ke 20, layer objek, ubah petak ke atas, klik kanan pada layer objek pilih add mask Okey, murid-murid kalau boleh nak tulis jawapan terus ke poin yang nak dibuat animasi. Tak perlu tulis mula-mula uh, klik start. Kemudian hmm. pilih uh, Macro Media. Tak flat. perlu. Tak perlu. Terus uh, pergi ke poin yang nak diberitahu. Jimat okay. masa. Yes. okay So, kali ni contoh jawapan untuk soalan ini. okay kita tengok soalan seterusnya. Ini soalan respon terhad berstruktur. Maksudnya dalam topik Uh, menghasilkan logo. Kemudian kita jawab soalan berdasarkan rajah yang diberi. Okey. Rajah 7A, uh, tajuk ilustrasi vektor. Rajah 7A adalah imej ilustrasi asal dan rajah 7B adalah logo yang telah dihasilkan menggunakan makromedia freehand. Okey, kita tengok betul-betul gambar rajah tu. Dekat gambar rajah tu ada bentuk bulat, ada bentuk petak. Kemudian dekat rajah B tu ditambahkan lagi dengan eh uh, teks geban malan kota metropolitan okey tengok okey tengok konsulat senaraikan dua tools yang digunakan pada rajah 7a okey so konsulat dia analisis sebab kita kena tengok apa tools yang digunakan pada rajah 7a Rangkan lakas membina teks pada rajah 7b iaitu aplikasi kita buat teks berdasarkan rajah yang diberi pada 7b Terangkan langkah menghasilkan logo seperti Raja 6 dan B, aplikasi. Ya. So, yang ini aplikasi dua ni, B dan C adalah soalan bersultur. Okey, so. Apa jawapan yang murid boleh bagi pada cikgu? Cuba Betul, tengok. cikgu. Eh? Ha. Yang Ifan nampak, cikgu Ifan tahu. Uh, yang pertama ada rectangle tool. Ha. Uh, lagi satu tak silap saya lah cikgu. Ellipse tool tu. Ellipse tool. Ha. Oh, macam mana Ifan boleh tahu ni? Ah ha. sebab Ifan dah jumpa dengan kawan ni dan eh, belajar pembelajaran okay. ni. Ah ha. okay. <laughs> uh, ni bijak Ifan eh? Okay Okey kita tengok betul tak Ifan cakap. Okey, ellipse tool. Okey. Okay, rectangle tool. So ini software uh, Perisian Precision uh, Macromedia Flash. Okey. Baik cikgu. Yang okay. untuk soalan B pula bagaimana okay, jawapannya? Ketiga teks tool. Okey, mungkin ada kesilapan Ah uh, soalan uh, jawapan ni. Saya rasa bukan ellipse lah Bukan ellipse ke cikgu? Ah ha, ellipse ni dalam perisian Macromedia Freehand. Ah ha, okay. betul lah. Ah ha, betul. <laughs> cikgu sajalah <laughs> <sahaja> kena uji <laughs> saya. Ha, Betul-betul saya baru belajar ni. <laughs> tak ada belajar Macromedia Flash. Lupa. Yeah. Tadi guna Oval. Betul. Kalau dalam Flash kita guna Oval eh. Uh -huh. Oval tools. Okey. bi jawapan dia aktifkan bulatan. Okay, bulatan yang kita buat tadi, klik menu teks, attach to page dan taikan Gerbang Malang Kota Metropolitan. So bila kita perkataan yang dia bagi tu semua huruf besar, kita pun kena tulis huruf besar kat situ. Okey, jangan kita tulis uh, G besar Gerbang Ejaan Kecil. Ah, ha, semua tulisan kecil tak boleh. Ha? saya bimbang kurang makah di situ sebab kita tak ikut. Betul. Rajah yang dia beri itu. Kita kontrol C sahaja. Ambil sebijik-sebijik. Ya. Ha. ya. Kalau dengan dengan komputer, murid boleh buat. Ha. Sebab dia highlight, kontrol C, paste. Betul. Ya, Tapi okay. kalau yang untuk soalan SPM nanti, kena ambil bagaimana rupa dalam soalan itu. Ya, betul. Ya. Okey. C, contoh jawapan dia. Aktifkan rectangle itu. Bina objek petak segi empat. Aktifkan atau klik ilis itu. Bina objek bulat. Bertindih dengan objek petak. Kita boleh lukis di kertas jawapan tu, kertas soalan tu, kita boleh lukis di tepi sebelah jawapan kita untuk memberitahu kepada pemeriksa yang bahawa kita nak lukis bentuk macam ni. Kita lukis bentuk petak, lepas tu kita lukis bentuk bulat ke atas petak tu. Okey. Tak ada masalah. Okey, klik menu modify, pilih combine, pilih union ha? untuk satukan bentuk bulat dengan petak tadi. Okey. Tiga, aktifkan klik rectangle tu bina objek petak kedua bertindih dengan logo okey petak kedua dah jadi logo tadi dah ada kepala benjo kat atas tu bertindih uh -huh. <laughs> dengan logo tu kemudian right. guna piece. lagi klik menu modify combine punch, punch. okey so aktifkan atau klik logo pilih warna biru pada fill color kalau kita tulis pilih warna biru ataupun letakkan warna biru sahaja bila kita letak warna biru saja Kat mana mana video tu diambil? So jawapan dia kurang lengkap. So pastikan kita bagi tahu dekat fail color ataupun swatch. Swatches eh. Okey, soalan respon seterusnya soalan betul soalan respon terhad dan bersultur. Okey. Ini kalau kita tengok rajah dia uh, 3D Studio Mac. Okey, murid belajar tajuk grafik 3D. Rajah 8A menunjukkan persekitaran 3D yang telah diletakkan cahaya menggunakan 3D studio mat. So, rangsangan dia persekitaran 3D yang telah diletakkan cahaya. So, kita imbas kembali. Oh, macam mana nak letak cahaya? Perisian dia 3D studio mat. Okey, kita tengok apa yang ada kat rajah tu. Okey, kena pasti jenis imej yang digunakan pada rajah 6. Itu analisis. Okey, cadangkan 3 jenis cahaya selain yang dinyatakan pada soalan A. Ah ha, ini kefahaman. So kita kena ingatlah jenis cahaya yang kita telah belajar. Okey. So kita tengok contoh jawapan dia. Okey. Agak-agak apa ni? Kalau kita tengok kat situ bentuk kon macam ni cahaya jenis apa? Ah ha. Ifan rasa lah cikgu. Boleh Ifan jawab cikgu? Ha. Ha, Ifan rasa sebab kita letakkan di bawah satu kon cikgu kan. Ha. Maksudnya kita dah target ha. satu okay. uh, kawasan cikgu. Ha. Ataupun kita panggil sebagai target spot. Okey betul Ifan. Ya. Yeah. Okey target spot. Alhamdulillah. <laughs> Okey. Ha. Pandai ha, ini. Anak muda cikgu lah okay. ni. Okay. dia, Ifan belajar kat luar bersama cikgu. Eh. <laughs> yeah Okey. Okay. Cadangkan tiga jenis cahaya selain yang dinyatakan pada soalan A. Kita tengok pada rajah tu apa lagi jenis cahaya yang ada. Okey. Free spot target direct target direct bentuk dia silinder silinder cikgu okey okey kemudian kita ada omni titik cahaya yang kecil dan dia memancar ke seluruh uh, tempat eh okay. okay. ada lagi jawapan dia murid boleh rujuk pada uh, modul pembelajaran ataupun murid uh, pergi sekolah ulang kaji balik perisian 3D Studio Max okey seterusnya soalan bahagian C Image lain pula. Apa dia ni? Uh, terangkan. Berdasarkan rajah 8B, terangkan lakas meletakkan tekster pada objek 3D. Kita nak letakkan tekster. Tadi uh, meja tu tak ada tekster. Sekarang ni dia ada tekster wood pada meja tu. Okay, apa murid-murid uh, boleh bagi tahu cikgu? Ada tak? Uh, macam mana langkah kerja dia nak letakkan tekster tu? Cikgu jadi soalan berbentuk aplikasi cikgu ya? Ha, ini aplikasi. Aplikasi, ya. Ha, Konsep okay. yeah. dia okay. aplikasi. Baik, sekarang ni kita uh, tengah dapatkan jawapan daripada murid-murid. Ha, ha. Saya tengah mendengar ni. Cikgu ha. mendengar, cikgu. Ayah, eh. okay. Oh, saya dengar macam ada yang menyelakinkan, cikgu. Ha. Ha, apa kata cikgu berikan jawapan okay. sekarang? Murid semak jawapan cikgu ni. Yeah. Ya, silakan. Ini okay. contoh jawapan yang cikgu boleh bagi. Okey, aktifkan objek menggunakan select object. Okey, klik menu rendering. Okey, pilih material, uh, material editor. Okey, klik kotak kecil sebelah menu diffuse. Okey, pilih wood pada material ataupun map browser dan klik OK. Yang kelima, klik butang assign material to selection. Dan klik butang show standard Map in view for dan klik close. So kalau kita tengok pecahan markah tadi yang pertama Soalan A ada satu markah, soalan B dia minta tiga, tiga markah dan empat markah kat situ. Soalan ni ada enam markah. So lebih kurang enam makalah. Okey, itu contoh jawapan yang cikgu bagi berdasarkan makah yang diberi. Okey, murid-murid boleh faham takakat ni? Boleh cikgu. Okey, ha, ha, saya berwaktukan suara ini? mereka. <laughs> Silakan cikgu soalan okay. yang terakhir. Kita cikgu. tengok soalan ha. seterusnya. Okey, ini kita panggil soalan terhad ataupun terbuka. Ha, terhad topik yang sama, tajuk yang ditanya elemen multimedia, terbuka. Sekarang ni murid-murid memberi jawapan secara terbuka, tidak mengikut apa yang dipelajari. mengikut kefahaman murid. Apa yang murid boleh lontarkan dekat jawapan tu right. berdasarkan kreativiti masing-masing. Okey, satu lakaran berikut adalah satu lakaran menu utama aplikasi mudah alih Cuti-cuti Malaysia yang dihasilkan oleh syarikat kita. Okey. So kita tengok lakaran ada tajuk, ada teks, ada button, ada video, ada music, ada latar belakang background uh, latar belakang uh, apa ni aplikasi tersebut. Okey, kita tengok soalan dia. Tajuk elemen multimedia, apa dia punya konstruk? Senaraikan empat elemen multimedia dalam lakaran aplikasi tersebut. Analisis, kita analisis tengok lakaran tadi apa ada dalam tu. Okey. So Kemudian mencipta terangkan bagaimana anda mengintegrasi tiga elemen multimedia tersebut di soalan A. Jadi okay, kita mencerita benda yang baru. Apa uh, idea yang murid boleh lontarkan pada uh, soalan ni? Okey, kita tengok contoh jawapan. Tag, interactive, audio, uh, video, ada lagi animasi, uh, kemudian ada satu lagi animasi, uh, grafik. Okey. Okey, ini contoh jawapan elemen multimedia. Okey, kita ada saya bagi tiga. Ha, yang pertama tu text. Cuti Cuti Malaysia menggunakan jenis komans, uh, komik san Besai 24 berwarna hitam. Itu ciri-ciri text. Okey. Kemudian kita integrasikan dengan uh, animasi. Te cuti Cuti Malaysia menggunakan animasi fade in. Dan bergetar-getar. Ha, itu adalah animasi. Okey. Cuti uh, elemen video. Contoh seterusnya. Uh, kita kena sebutkan nama file video tu. Cuti Malaysia.avi. Menggunakan format AVI. Berada di sebelah kanan skrip persembahan video cuti Malaysia. diletakkan efek transition. Okey. Apa yang kandungan video tersebut kita kena terangkan. Contohnya right. mengandungi 10 lokasi menarik menggunakan animasi fade in. Okey ini kita katakan soalan terbuka. Murid bagi idea macam mana dia nak persembahkan uh -huh. aplikasi tersebut. Okey. Grafik ha, nama nama file kemudian format dia JPEG ha, sebagai apa? Latar belakang skrin. Kesan ada kesan ha opacity dan ada Uh, animasi kat situ. Okey. Baik, itulah dia perkongsian Encik Gohan berkaitan dengan bagaimana untuk kita menjawab bahagian B, kertas satu bagi mata pelajaran produksi multimedia. 40 markah Encik Gohan kalau mereka faham tentang konten yang ada dalam buku teks yeah, kan. Betul, Jadi kita akan berhenti berehat seketika teruskan bersama kami dalam slot sukses SPM 2022 Percutan. Didik TV KPM TV KPM Inilah dia slot sukses SPM 2020 pecutan bagi mata pelajaran produksi multimedia bersama dengan saya Irfan Syahmi dan Cikgu Hambari. Baiklah, mudah murid semua, kali ini cikgu akan memberikan kongsi kepada kita berkaitan dengan pengiraan kos dan promosi untuk bahagian B cikgu. Ha, okay. jadi macam mana kita dapat kira-kira ni? Cikgu kongsikan cikgu. Okay. Baik, kita leh. kita sambung uh, soalan seterusnya ya. mm -hmm. Irfan, baik cikgu. Okey, soalan seterusnya, soalan respon terhad juga bersultur. Tajuk dia pengiraan kos. Okey. So soalan betul soalan dia, syarikat anda diminta menghasilkan satu aplikasi mudah alih bertajuk Mari Belajar ABC dengan kos tidak melebihi RM35,000. Yang masa untuk menyiapkan projek ini ialah selama 30 hari. So, poin kat sini adalah kos dia RM35,000 dan jumlah hari adalah 30 hari. So kena kena ingatlah kat sini. Okey, jadual satu menunjukkan proses kerja untuk menghasilkan persembahan video multimedia tersebut. So, kita ada proses kerja untuk ahli pasukan A, pereka bentuk, pasak, uh, pakar pakai isi kandungan, ahli pasukan B, kemudian yang ketiga, yang seterusnya, yang kelima tu pakar audio dan video. So, kita tengok jumlah hari kat bawah dia tu 30 hari, 27 hari, 21 hari, 28 hari, 16 hari. So di sini dah diberi jumlah hari. Okey, untuk kita letakkan dalam soalan yang akan ditanya nanti. Okey. So namakan dua ahli pasukan operasi yang terlibat. Okey, konstruk kefahaman kita belajar topik pembangunan produk multimedia. Kemudian B lengkapkan jadual anggaran kos bagi kos tersebut. Eh kos burus. Maknanya kita tengok analisis apa yang kita analisis, kita tengok pengiraan matematik kat situ. Okey, dalam peperiksaan SPM murid-murid dibenarkan membawa kalkulator. Okey, jadi murid-murid jangan lupa bawa kalkulator. Ha. tapi kalau dah tahu matematik tak perlu kalkulator pun tak apa. Okey, so guna kalkulator nak memudahkan. So kita tengok. Ha. dalam eh uh, pondasi matematik ni pengiraan adalah tambah, tolak, bahagi, darab, darab. saja. Empat saja cikgu cakap. pengiraan. Okey, mesti mahil lah benda ni. Okey. Kalau kita tengok pada soalan tu, kita tengok kadar upah. So kita kena macam mana kita nak tentukan kadar upah. Okey, kita ada jumlah hari dan kita ada kos. So apa uh, operasi yang perlu dibuat dekat sini? Operasi dia uh, kita kena bahagikan bahagi. okey kos bahagi dengan jumlah hari akan dapat kadar upah. Dan macam kat bawah, pakai audio dan uh, video tu Okey, jumlah hari kita kena cari dalam jadual proses kerja tadi. Okey, kita tengok jawapan bahagian A apa dia? Okey, A pengurus Project. projek. Agak-agak B tu apa murid-murid? Hmm. Murid boleh agak ke? tak? Mereka dah tahu ni cikgu Apa kan? dia? Rasanya betul kok. Okey, pengatur cara. Okey. So, kita masukkan nilai, kita cari tekan kalkulator cari apa jumlah nilai dia. Okey. So ini contoh jawapan cikgu. 250. Okey. Jumlah hari kita ambil daripada proses. Uh, jadual proses tadi kerja. 16 hari. Jumlah hari dia 16. Okey. Darat 150. 2,400. Uh -huh. Okey. Jumlah keseluruhan 25,100. So Okey. Okay. Yang ini pun. kontrak dia. Analisis juga. Okey. So kita tengok je, okay. Sama operasi bahagi, operasi darab dan tambah. Uh -huh. Okey, ini contoh jawapan cikgu. Okey, betul-betul kena tulis. Kalau tak ada uh, nilai sen tak perlu tulis. Tak perlu tulis. Tak perlu tak perlu tulis koma tu. 8000 tu nak koma juga? Tak perlu. Takut uh, nanti titik kat situ uh -huh. jadi rupiah pula. Ah, betul cikgu. Ha, so mungkin jadi sen pula ah, kan. Abaikan koma. Kalau tak ada sen tak perlu tulis. Tulis je jumlah tu. Baik. Kemudian masukkan jumlah kos buruh, masukkan kos peralatan dan totalkan semua jumlah kos keseluruhan projek. So 34790. Okey, kalau kan murid-murid dapat uh, nilai 50 uh, 35001 ringgit tak boleh sebab melebihi daripada uh, uh, apa ni kita panggil uh, anggaran uh, belanja yang diberikan. Okey 35000 Okey, kalau kata 34799 boleh, boleh tidak melebihi. Lagi. lagi. Tidak melebihi. Tidak melebihi. Okey. Soalan respon bersultu dan terbuka. Okey, kat sini pun dia ada bersultu maknanya berdasarkan kepada um, uh, uh, rangsangan yang diberi kat atas iaitu membuat promosi sebagai pengurus uh, restoran makanan sedap anda diminta untuk membuat promosi pakej menu makan dalam bentuk persembahan Multimedia so tajuk dia bentuk persembahan multimedia. Okey, berdasarkan situasi itu kena tiga jenis bentuk periklanan ni. Kita ada berapa jenis periklanan? Okey, analisis kita imbas balik apa yang kita dah belajar. Okey, pilih satu bentuk periklanan yang dinyatakan pada A dan lekatkan maklumat berikut. Okey, bahagian ni mencipta. Kita pilih jawapan yang kita bagi pada A mm -hmm. kemudian kita letakkan pada bahagian B. Okey. Okay. Ifan boleh jawab tak rasanya? Boleh cikgu. Ifan rasa ini adalah soalan yang umum. umum. Kalau tak belajar pun kita tahu macam mana nak Aa, buat kan? Sebab yeah. soalan ni berkaitan dengan periklanan... Eh. ...yang rata-ratanya semua orang tahu... Yeah, ...ketika betul, mereka Ifan. menggunakan Aa. media sosial. Okey. Okay. Yeah. Untuk soalan A cikgu. Kenal uh, tiga... Uh, jenis bentuk periklanan yang sesuai. Okey, baik. Yang pertama Ifan tahu cikgu, kita boleh gunakan media sosial. Okay. Itu memang semua orang boleh guna ah, sekarang ni. Mudah untuk dapat akses. Yeah, yang yeah. kedua kita boleh uh, set up ataupun kita boleh buat satu laman web, cikgu. Ah, Okey. Okay. Yang ketiga, kita juga boleh menggunakan aplikasi mudah alih. Yeah, ha, betul. So uh, ini contoh uh, jawapan yang mudah kita dapat uh -huh. daripada Uh, pengetahuan kita belajar kat luar pun Kita boleh cari maklumat ni sebenarnya Betul Kerana Ifam pun boleh jawab <laughs> <laughs> Kalau okay, saya boleh ini. Ada lagi uh, boleh jawab Yang pertama Lama web Yang kedua Media sosial Yang ketiga aplikasi muda alih Yang keempat Kita ada uh, Kios Yang kelima Kita ada uh, Papang Iklan elektronik uh -huh. uh, Yang besar-besar dekat mall tu kan uh, Okey kita pilih satu. Contohnya, ini bahagian mencipta. Mencipta, kita okay. ambil media sosial. Baik. Okay. Durasi persembahan. Berapa lama persembahan dia? Okey, kalau saya Syed yang paling optimum saya rasa satu minit. Ya, yeah, satu minit. Hmm. Maksimum, dua minit. Okey. Okey. Minimum, tiga puluh saat. Tiga puluh saat. Ha. Kalau kita tengok dalam Facebook ha, selalu ada iklan, kan? Kan. Ha. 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 Tak sampai pun. Sebenarnya, lima belas saat betul? saja. Betul. Jangan Tapi, lama sangat. Nanti orang akan hilang perhatian. Ya, betul, hmm. Irfan. Okey. Uh, durasi persembahan 1 minit Depo iklan 30 hari lokasi uh, nama dia FB IG TikTok ah uh, saya ni semua tahu ni betul cikgu okey okay. itu berkaitan dengan soalan bagi uh, bagaimana untuk kita buat kira-kira dan juga promosi cikgu ya yeah. dan mungkin sekarang ni cikgu boleh berikan uh, tips kepada murid-murid semua untuk menjawab soalan ini dalam peperiksaan SPM yang akan datang silakan cikgu okey yeah tips dan yeah. teknik um... untuk cemerlang cikgu, nasihat cikgu kepada murid-murid, bila dah masuk dewan peperiksaan, yang pertama, baca bismillah dan baca doa lah. Betul. Okey. So, bila dah buka, bila pengawas peperiksaan kata boleh mula, buka soalan, tengok. Okey. Baca dan fahami arahan soalan tersebut. Okey. Pastikan anda menjawab mengikut arahan yang diberikan. Tengok arahan tu betul. Apa? Tuliskan ke aa... Uh, Padangkan ke... Okey. Yang ketiga, jika ada pilihan jawapan yang diberi, tuliskan... ...jawapan sama seperti yang diberikan. Tulis apa. Ini. Jadi, kita ada contoh soalan isi tempat kosong, kan? Tulis sama apa jawapan yang diberi. Pilihan jawapan tu. Okey. Yang keempat. Okey. Bagi jawapan langkah kerja, tulis satu langkah, satu baris. Sebab dalam kertas peperiksaan tu dia dah bagi baris yang, yang cukup untuk murid buat. Okey. Kalau kata soalan tu ada tujuh markah, dia bagi sepuluh garisan kat situ. So murid tulislah satu baris, satu garisan supaya bila pemeriksa tengok tu tak adalah uh, semak sangat so uh, jawapan dia tu. Uh -huh. Okey, kemudian gunakan uh, nombor seperti 1 2 3 atau satu roman, dua roman, tiga roman atau simbol dash ke anak panah untuk langkah kerja. Kita nak beritahu pada murid tu uh, pada pemeriksa yang itu adalah langkah kerja kita. Uh, itu saja daripada cikgu lah. Harap-harap murid dapat memahami apa soalan yang Uh, kehendak soalan yang nak dijawab tu. Baik, terima kasih diucapkan kepada Cikgu Hambali Ismail kerana berkongsi kepada kita tentang mata pelajaran produksi multimedia dan berikan juga tips untuk anda cemerlang dalam SPM yang akan datang. Terima kasih juga kepada Cikgu Adina selaku juru bersyarat kita untuk hari ini. Oh, kita berjumpa lagi dengan itu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.